Sirih berlipat, sirih pinang, sirih dari Pulau Mutiara. Pemanis kata selamat datang, awal bismillah pembuka bicara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam timur laut peneraju kegemilangan. Alhamdulillah dipanjatkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya dapat kita bersama-sama dalam satu sesi perkongsian ilmu anjuran pejabat pendidikan daerah timur laut berkaitan satu tajuk yang hangat diperkatakan masa kini. Terima kasih atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan secara dalam talian bersama dengan saya, Cikgu Bidayah binti Saleh, School Improvement Specialist Coaches SRSC Plus Sains dan Matematik yang akan menemani tuan-tuan dan puan-puan selaku moderator dalam sesi webinar pada hari ini. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, webinar kita sedang bersiaran melalui Facebook Live PPD Timur Laut. Pautan pendaftaran akan diberikan di akhir sesi nanti dan kehadiran warga pendidik akan didaftarkan dalam SPL KPM. Tuan-tuan dan puan-puan, fenomena PDPR, satu cabaran kontemporari. Inilah tajuk yang akan kita bincangkan pada hari ini yang akan dikongsikan pengalaman kerja buat oleh empat orang ahli panel. Jadi sebelum kita teruskan, saya dengan ini berbesar hati menjemput dan mempersilakan Tuan Haji Wan Sajiri bin Wahasan, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pengurusan Sekolah, Jabatan Pendidikan Negeri Pulau Pinang, selaku mantan pegawai pendidikan daerah Timur Laut untuk menyampaikan ucapan. Dipersilakan Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada tuan-tuan dan puan-puan sidang hadirin dan hadirat yang bersama-sama dengan saya mengikuti siaran webinar pada petang ini. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita panjatkan rasa syukur yang tidak terhingga kepada Allah SWT kerana dengan limpah kurnianya kita dipertemukan di ruang maya. Kita sama-sama dapat bersiaran pada petang ini dalam satu siri webinar yang diinspirasikan oleh sektor pembelajaran PPD Timur Laut sebagai satu daripada agenda untuk memartabatkan bidang pendidikan di daerah Timur Laut khususnya dan di negeri Pulau Pinang amnya. Saya merakamkan ucapan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Datin Wan Zuraida Amiruddin, Timbalan PPD Sektor Pembelajaran, juga kepada Puan Bidayah Saleh dan timnya di Unit Sains dan Matematik PPD Timur Laut yang mencetuskan inspirasi untuk merealisasikan satu wacana ilmu melalui pendekatan siaran webinar ini. Alhamdulillah, rasa syukur yang tidak terhingga juga pada Allah SWT kerana kita masih diberi ruang dan peluang untuk terus menikmati kehidupan. Walaupun sekarang ini kita semua berhadapan dengan suasana sukar menghadapi pandemik COVID-19 yang mengganas dan menular dalam kehidupan kita. Sama-samalah kita berdoa semoga Allah SWT melindungi kita daripada musibah wabak COVID-19 ini. Alhamdulillah, saya juga menzahirkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah SWT kerana sekolah-sekolah di PPD Timur Laut telah memperoleh pencapaian yang baik dan cemerlang dalam SPM 2020 yang lalu. Prestasi yang baik ini menjadikan PPD Timur Laut telah berjaya mencapai sasarannya dengan pencapaian grade purata daerah 4.22, iaitu meningkat 5.38% berbanding dengan GPD tahun 2019, iaitu 4.46. Manakala dari segi peratus lulus pula atau layak sijil, PPD Timur Laut telah mencapai 89.13% berbanding peratus lulus atau layak sijil pada tahun 2019, iaitu 86.78%. Meningkat sebanyak 2.35%. Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan syabas dan tahniah kepada semua guru yang telah bertungkus lumus menyediakan murid-murid SPM 2020. Walaupun dalam keadaan yang sangat sukar,
syabas dan tahniah kepada semua murid yang telah berjaya mencipta dan mempamerkan kecemerlangan dalam SPM 2020. Tuan-tuan, puan-puan yang dihormati sekalian, musibah COVID-19 telah mengundang cabaran besar yang terpaksa dihadapi oleh semua guru. Kita sebagai guru terpaksa berhadapan dengan suasana dan norma baharu dalam menyampaikan ilmu kepada anak-anak kita di bilik darjah. Dengan pelbagai sekatan dan kekangan akibat perintah kawalan pergerakan PKP, aktiviti pengajaran dan pembelajaran bersemuka tidak dapat dilaksanakan. Maka, semua guru diarah untuk melaksanakan PDPR, iaitu pengajaran dan pembelajaran di rumah. Sesuai dengan itu, pada petang ini, sesi webinar kita akan memfokuskan satu tajuk besar yang menjadi fenomena dalam kalangan masyarakat hari ini, baik oleh ibu bapa, guru maupun murid-murid, akan membicarakan tentang PDPR ini. Pelbagai persoalan dan permasalahan dibangkitkan tentang PDPR. Ada yang menyokong PDPR dan tidak kurang juga yang memberikan komen-komen negatif dengan pelbagai alasan untuk menidakkan PDPR sebagai satu alternatif pengajaran dan pembelajaran pada waktu PKP ini. Jika kita masih ingat, kaedah PDPR bermula dengan PDPR 1.0 yang dilaksanakan berdasarkan manual PDPR 1.0. PDPR 1.0 mempunyai maklumat berkaitan dengan pelaksanaan PDPR sama ada secara online, secara offline ataupun secara offsite dengan berstruktur dan terancang bagi semua peringkat murid, bermula daripada murid prasekolah, murid sekolah rendah sehinggalah murid sekolah menengah, dengan tempoh layar atau peruntukan masa PDPR mengikut tahap murid di sekolah rendah dan sekolah menengah. Tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian, pada 2 Februari 2021, pihak BPSH telah memperkenalkan pula manual PDPR versi 1.0. PDPR 2.0 menghendaki pihak sekolah memperuntukkan masa PDP masa untuk tutorial. Guru-guru juga disaran menggunakan pendekatan pembelajaran teradun ataupun blended learning yang menggabungkan teknik pengajaran bersemuka dan tidak bersemuka dengan menggunakan medium yang sesuai dan mampu menghasilkan PDP yang lebih fleksibel tanpa mengabaikan hasil pembelajaran yang diserapkan. PDPR 2.0 dianggap oleh setengah guru sebagai cabaran getir kepada mereka, terutama bagi guru-guru tingkatan 5 yang perlu menyediakan murid-murid menghadapi SPM 2020 yang akan menghadapi peperiksaan pada Februari 2021. Pada hari ini, PDPR datang lagi. Bermula 14 Jun hingga 16 Julai 2021. Sekali lagi, guru-guru diamanahkan dan dengan tanggungjawab melaksanakan mengikut kesesuaian guru dan murid. Apapun kaedah PDPR yang dilaksanakan, mestilah berdasarkan 3 prinsip asas, iaitu yang pertama, tiada murid tercicir dalam pembelajaran, iaitu semua murid dapat mengikuti PDPR berdasarkan keperluan, berdasarkan kesediaan dan kesesuaian mereka. Yang kedua, asas pembelajaran dapat dipenuhi, iaitu berdasarkan standard kandungan dan standard pembelajaran serta pentaksiran yang adil dan menyeluruh dapat dilaksanakan. Prinsip yang ketiga ialah kesejahteraan sosio-emosi murid dapat diberikan keutamaan, iaitu guru-guru akan sentiasa memberikan motivasi pasti kepada murid untuk belajar dan pihak pentadbir terutama pengetua guru besar akan sentiasa memberikan sokongan kepada guru-guru yang melaksanakan PDPR dari rumah. Alhamdulillah, pada petang ini melalui siaran webinar
PPD Timur Laut membawakan perkongsian pengalaman menarik penglibatan guru-guru muda dari sekolah-sekolah daerah Timur Laut dengan bicara ilmu bertajuk Fenomena PDPR Satu Cabaran Kontemporari. Ahli panel webinar kali ini terdiri daripada guru-guru yang terlibat dalam program Duta Guru, Anjuran Usaha Sama, Yayasan Petronas dan Kementerian Pendidikan Malaysia, melalui Pusat STEM Negara. Empat orang guru yang menjadi ahli panel pada petang ini merupakan wakil Duta Guru PPD Timur Laut yang terlibat dengan program Duta Guru Peringkat Kebangsaan. Mereka adalah antara guru yang giat dalam penyampaian sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM sebagai teras kepada membina daya saing Malaysia di sekolah-sekolah, terutama sekolah yang majoritinya adalah terdiri daripada kumpulan B40. Hadirin yang saya hormati sekalian, fokus perbincangan dalam webinar petang ini adalah bagaimana menarik kehadiran murid dalam PDPR, bentuk pembelajaran dan pengajaran, aktiviti yang boleh dilaksanakan serta bagaimana pelaksanaan pentaksiran dapat dilakukan seiring dengan pentaksiran bilik darjah. Jadi besarlah harapan saya agar program webinar yang diadakan pada petang ini dapat berjalan dengan lancar. Semoga apa-apa yang dikongsikan dapat dimanfaatkan oleh kita bersama dalam menterjemah agenda PDPR seperti yang dihasratkan oleh pihak Kementerian Pendidikan Malaysia. Akhir sekali, saya merakamkan sekalung penghargaan dan terima kasih kepada semua pihak yang menjayakan webinar ini, terutama kepada Puan Bidayah Saleh yang menjadi pengemudi webinar ini, barisan ahli panel, Duta Guru dan kepada unit sumber teknologi pendidikan PPD Timur Laut yang pastinya tonggak penting merealisasikan siaran webinar ini. Timur Laut, peneraju kegemilangan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya serahkan majlis kepada moderator webinar Puan Bidayah Saleh, SISC Plus Sains dan Matematik, merangkap pembimbing program Duta Guru PPD Timur Laut. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Alhamdulillah, sekalung penghargaan diucapkan kepada Tuan Haji Wan Sajiri bin Wan Hassan atas ucapan yang sangat bermotivasi sebentar tadi. Seorang ketua yang sentiasa memberikan sokongan kepada pegawai-pegawainya dan kepada pentadbir sekolah untuk terus berkarya dalam bidang pendidikan ini. Sekali lagi, terima kasih Tuan. Tuan-tuan dan puan-puan, pertama kali dalam sejarah pendidikan negara apabila secara keseluruhannya warga pendidik dan murid-murid tidak dapat hadir ke sekolah disebabkan pandemik COVID-19 ini. Inilah permulaan pengajaran dan pembelajaran di rumah atau ringkasnya PDPR. Banyak inisiatif yang telah dilaksanakan oleh guru-guru walaupun sebelum ini ada yang kurang mahir dengan penggunaan ICT. Namun kini ramai yang cekap dan kompeten kerana guru-guru di Malaysia adalah pendidik yang sentiasa prihatin dengan keperluan murid-murid. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sesi webinar pada hari ini kita bawakan perkongsian oleh empat orang guru dari Timur Laut yang juga terlibat dengan program Duta Guru Anjuran Yayasan Petronas dan Pusat STEM Negara Kementerian Pendidikan Malaysia yang akan berkongsi pengalaman mereka dalam PDPR. Jadi dengan ini saya perkenalkan panel kita yang pertama, Cikgu Nur Farhana binti Pawantih dari SMK Tunku Puan Hafsah. Apa khabar Cikgu Farhana? Khabar baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah, terima kasih. Seterusnya panel kita yang kedua, Cikgu Nazatul Asni binti Ismail dari SMK Georgetown. Apa khabar Cikgu Asni? Cikgu Asni, saya tak boleh dengar suara Cikgu Asni. Okey, Alhamdulillah, khabar baik. Saya sihat kat sini. Baik, terima kasih Cikgu Asni. Seterusnya, Cikgu Goh Sukyan dari SMK Abdullah Mushi. Apa khabar Cikgu Goh? Khabar baik.
Baik, dan seterusnya panel kita yang keempat, Cikgu Muhammad Fuad bin Muhammad Arsyad dari SMK Convent Green Lane. Apa khabar Cikgu Fuad? Alhamdulillah baik, Puan Bedayah sihat? Baik, Alhamdulillah. Jadi terima kasih kepada rakan-rakan panel yang sudi hadir pada hari ini untuk berkongsi kerja buat yang telah dilaksanakan dalam PDPR. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, kita tahu isu utama dalam PDPR pertama sekali adalah kehadiran murid. Apabila murid tidak hadir, maka proses pembelajaran tidak akan berlaku pada murid berkenaan. Jadi ingin saya bertanya Cikgu Farhana soalan ini. Boleh Cikgu Farhana? Boleh. Ya, okey. Soalan pertama, bila kita sebut tentang kehadiran murid, jadi saya nak tanyalah, apakah yang telah Cikgu Farhana lakukan sepanjang PDPR ini bermula pada 2020 dan kita bersambung pada 2021 ini. Jadi apakah yang telah Cikgu Farhana lakukan dalam menarik kehadiran murid dalam PDPR? Silakan Cikgu Farhana. Baik, terima kasih diucapkan kepada moderator kita iaitu Puan Bidayah. Baik, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua cikgu-cikgu penonton sedang menonton webinar kita pada hari ini. Sebelum saya menjawab soalan yang disoalkan, iaitu bagaimana cara untuk kita menarik kehadiran murid ke kelas online maupun offline iaitu PDPR kita, ingin saya memperjelaskan serba sedikit tentang konsep PDPR. Seperti juga yang telah ditekankan oleh YB Menteri Pendidikan kita bahawa PDPR itu bukanlah semata-mata kelas online. Bukanlah semata-mata kita berjumpa di Google Meet atau kita berjumpa di Zoom. Malahan PDPR juga boleh dijalankan secara offline. Gambaran di slide saya ni adalah beberapa kaedah PDPR yang saya jalankan secara online dan juga offline. Malahan saya percaya cikgu-cikgu juga banyak kaedah PDPR yang cikgu jalankan. Jadi ingin saya katakan di sini bahawa janganlah kita sempitkan pemikiran kita bahawa PDPR itu hanyalah semata-mata online. Dan juga ingin saya memetik kata-kata Datuk Dr. Amin Senin dalam tulisannya di Facebook beliau. Beliau mengatakan bahawa sebelum ini teras ruang pembelajaran anak murid kita hanyalah di kelas iaitu ruang fizikal. Tapi pada ketika ini dalam keadaan norma baru ini, kita telah memecahkan atau menambahkan dua lagi ruang kepada anak murid kita iaitu ruang pembelajaran. Yang pertamanya ialah dari segi ruang digital dan yang kedua dari segi ruang family. Jadi di sinilah berlakunya ruang pembelajaran anak murid kita. Jadi bila kita gabungkan ketiga-tiga itu, maka terbentuklah satu pembelajaran norma baru. Jadi tak adalah semata-mata bila sekolah tutup terus PDPR. Mungkin selepas ini bila kita dah biasa guna kaedah PDPR ini, kemudian bila datang ke depan-kedepannya mungkin kita boleh apply benda ni tak semestinya dalam keadaan sekolah tutup. Baik, saya berbalik kepada soalan yang diajukan kepada saya iaitu bagaimana kita nak menarik kehadiran murid ke kelas online dan juga kelas offline. Saya bagi perumpamaan kepada cikgu-cikgu. Kita ialah pengusaha sebuah restoran. Kita buka sebuah restoran. Kitalah tokek dia. Kitalah masak. Jadi dalam sebuah restoran tu ada pelayan yang baik, pelayan yang tip-top. Kita sediakan pelayan yang tip-top. Kita masak masakan yang sedap. Kita buka restoran. Tapi tiada pelanggan. So apa kesimpulan yang kita boleh buat pada ketika itu? Kita boleh katakan akhirnya nanti kedai itu tak berjaya lah. Restoran kita tu tak berjaya lah. Kenapa? Kerana walaupun sesedap mana rencah makanan kita yang kita sediakan, sehebat mana pelayan yang kita sediakan, tetapi jika tiada pelanggan maka tak berjaya lah satu-satu restoran itu. Begitulah kita cikgu. Begitulah kita. Saya percaya cikgu-cikgu di Malaysia ini banyak menghasilkan kaedah PDPR yang sangat menarik. Kita tak nafikan, kita perhatikan dari hari ke hari cikgu banyak menghasilkan bentuk PDPR yang menarik. Dengan cikgu pakai pakaiannya, dengan cikgu bersiap dengan cantiknya, dengan cikgu sediakan slide yang cantik, video yang menarik. Untuk apa? Untuk kita nak menarik kehadiran murid kita ke kelas online. Tetapi cikgu, walaupun rencah tu dah cantik, kaedah dah menarik, tetapi kita tiada pelanggan.
Kalau kita tiada pelanggan, siapa pelanggan kita? Pelanggan kita ialah anak murid kita. Tiada pelanggan, maka boleh kita simpulkan pada ketika itu tak berhasil lah atau tak berjaya lah PDPR kita secara online maupun offline. Secara dalam talian maupun luar talian. Jadi cikgu, saya berkongsi dengan cikgu-cikgu. Saya percaya cikgu-cikgu pun ada kaedah yang lebih lebih baik. Jadi saya berkongsi serba sedikit dengan cikgu beberapa kaedah yang saya lakukan bersama anak murid saya untuk saya nak meningkatkan kehadiran mereka ke kelas online mahupun offline. Maksudnya kita kena faham, macam contohnya anak murid saya ni kebanyakannya berada di golongan B40. Jadi apa saya buat yang pertama, ketuk-ketuk pagi. Sekejap lagi kita akan tengok, tak semestinya kita ada rancangan Sirah Rusli ketuk-ketuk Ramadan. Kita juga ada ketuk-ketuk pagi. Okey, kemudian kita ada juga KCK, kawan cari kawan, dan juga menjagamu 100 bintang. Baik, yang pertama, ketuk-ketuk pagi ni apa cikgu? Ketuk-ketuk pagi ni saya pada mulanya kali pertama saya dapat ni, maksudnya kali pertama kelas kita tu sebelum PDPR nak bermula tu murid akan dapat jadual dulu. Murid dah dapat jadual, jadi dia dapat jadual dalam bentuk gambar. Gambar tu tak boleh bercakap, tak boleh kejut dia pun untuk masuk kelas. So kelas yang kali pertama tu saya akan bersama-sama dengan anak murid saya set up reminder dalam setiap pun mengikut tarikh dan kelas. Waktu pukul berapa ke kelas matematik ni. Jadi saya akan minta alam tu berbunyi 30 minit sebelum kelas saja. Jadi sebelum 30 minit tu kalau apa-apa masalah data ke masalah internet ke, mereka boleh maklum awal pada saya untuk saya kenal pasti siapa yang tak boleh join dalam talian. Kemudian kita dah set up semua dan dia akan repeat ikut pada jadual dalam matematik. Okey, baik. Seterusnya, kita kena faham. Contoh macam saya, saya ada 19 orang murid. Kalau 19 orang murid tu, kita tak boleh pantau pun 19-19 tu akan set up dalam phone dia. Mungkin dia kata, malahlah cikgu pagi-pagi nak bunyi-bunyi phone ni. Sebab masalah murid kita yang tak boleh masuk kelas kadang-kadang ni, selain daripada masalah internet, masalah data, dia terlajak bangun. Lewat bangun, tak sedar bunyi alam, macam terlelap. Itulah alasan-alasan. Selalunya yang saya dapat feedback, itulah alasan mereka terlelap, tertidurlah, terlewat bangun. Jadi bila kita letak alam tu, biar dia bunyi kuat-kuat tu, biar meletup telinga dia tu, bagi dia bangun. Tapi kita tak boleh pantau pun cikgu, kalau 19 orang anak murid saya tak boleh pantau pun 19 tu akan set up dalam reminder dia. Apa saya buat seterusnya? Saya wujudkan kawan cari kawan. Yang ini saya dapat idea apabila saya tengok anak murid saya, dia rajin cari kawan dia. Jadi saya pun terfikir, kalau dia boleh cari kawan dia, kenapa saya tak bagi penghargaan pada dia? Jadi saya letakkan ganjaran kepada kawan-kawan yang tarik kawan dia masuk ke kelas. Jadi kalau cikgu boleh perhatikan template saya tu, baru dua kali lah kebanyakan mereka masuk. Tapi kalau yang ada yang tak masuk tu, saya akan tick lah. Macam contoh anak murid si Polan ni, okay, kamu cari siapa tadi? Cikgu, saya ajak dia masuk kelas. Okay, bagus. Jadi kita beri ganjaran kepada anak murid dan kita janji, saya berjanji kalau nanti bila kita dah boleh bersemuka, cikgu akan bayar, langsaikan hutang ganjaran kepada kamu nanti. Jadi kita boleh nampak dekat situ, 30 minit sebelum kelas tu dia dah cari dah kawan dia. Ataupun nanti dia akan tahu, okay, kawan dia tak masuk lagi. Bila kita tunggu lebih kurang kelas online kita nak start lagi 2-3 minit tu, dia akan check kawan dia dah masuk ataupun dia akan pergi cari. Jadi ganjaran ni cikgu memang sangat, orang kata apa, sangat disukai, digemari oleh anak-anak murid kita. Malahan tak dinafikan, kita juga sebagai seorang guru, kita juga rasa dihargai kalau diberi ganjaran. Sebagai contoh, kita sediakan PDPR yang menarik. Orang tengok PDPR kita, orang bagi pujian, orang bagi ganjaran. Pengetua puji, bagi ganjaran, cakap bagus PDPR, jadikan contoh. Apa perasaan kita pada ketika itu? Kita sebagai manusia biasa pun, perasaan kita pada ketika itu, kita akan rasa macam, wah, seronoknya. Bukan kita nak tunjuk pun cikgu, kita sebenarnya tak mau tunjuk pun. Tapi bila ada orang beri pujian kepada, beri ganjaran dalam bentuk pujian, dorongan, jadi keesokan apa berlaku? Kita akan rasa lagi semangat nak buat yang terbaik. Kita akan rasa lagi semangat nak buat betul-betul. Samalah anak murid kita cikgu, dia memang takkan boleh lari daripada ganjaran. Jadi kita bagi pujian, bagi ganjaran. Ganjaran itu pada kawan yang cari kawan.
yang kawan yang masuk tadi tu, kita beri pujian. Beri pujian pada dia supaya beri suntikan dorongan semangat kepada yang masuk tadi. Jadi itu salah satu cara yang saya nampak memang anak murid saya ni dia akan cari kawan-kawan dia. Dia akan make sure kalau ada 19 orang, 19 orang. Jadi itu adalah salah satu cara. Yang ketiga cikgu, kita boleh sediakan dalam bentuk merit. Tapi saya bagi nama menjagamu 100 bintang. Apa saya beritahu dekat anak murid saya, setiap daripada kamu ni cikgu hadiahkan 100 bintang dan kamu perlu jaga dia. Jaga dia dari segi kehadiran. Maksudnya kalau kamu tak hadir kelas online maupun offline, okay, jadi cikgu akan tolak 1 bintang untuk kamu. Jom, macam mana dia akan buat? Kalau dia tak dapat hadir pada kelas online kita, dia tak dapat hadir Google Meet kita pada hari itu, dia akan maklumkan pada kita dan dia akan siapkan tugasan. Kemudian dia akan hantar kepada kita. Jadi kita masih lagi boleh simpan 100 bintang untuk dia. Kecuali lah dia memang tak hadir secara online maupun secara offline. Jadi kita akan tolak 1 bintang untuk dia dan kita akan cakap dekat dia, nanti masa kita naik sekolah nanti, bila kita boleh bersemuka nanti, kita akan tengok siapakah yang mampu menjaga bintang yang paling banyak sekali akan diberi ganjaran. Memang ganjaran pujian ni adalah perkara yang paling utama sekali untuk kita nak dorong murid kita masuk ke kelas. Kehadiran adalah sangat penting cikgu sebelum kita nak langkah ke step yang seterusnya. Ada pelanggan kita, ada anak murid kita, kita dapat menjayakan PDPR kita. Jadi dengan cikgu mendorong, memberi ganjaran, memberi pujian, sebenarnya cikgu kita telah memenuhi kriteria dalam SKPMG itu 4.4, iaitu guru sebagai pendorong. Kita mendorong emosi anak murid kita, kita mendorong dengan memberi pujian, dengan memberi semangat. So jadi maksudnya, walaupun kita tidak bersemuka, kita menjalankan PDPR, tetapi kita juga telah bertindak sebagai pendorong untuk dia hadir ke kelas kita. Bila dia hadir cikgu, cikgu buatlah cantik-cantik PDPR. Cikgu buatlah yang menarik-menarik. Percaya cakap saya, dia akan datang lagi esok. Jadi, di situlah permulaan PDPR kita, iaitu kehadiran. Baik, itu sahaja daripada saya Puan Bidayah. Kembali kepada Puan Bidayah. Baik, terima kasih Cikgu Fahanah. Saya tak sangat teruja bila sebelum ni lah kita duk dengar ketuk-ketuk Ramadan kan. Tapi bila hari ni kita dengar ketuk-ketuk pagi, sesuatu yang orang kata nama itu mungkin nama biasa, tapi tindakan kita itu apabila kita set alarm clock bersama dengan students and then kawan cari kawan. Jadi saya nampak ini secara tak langsung Cikgu Fahanah juga telah memberikan satu tanggungjawab kepada rakan-rakan yang lain supaya mereka memastikan rakan-rakan mereka juga dapat turut serta dalam sesi PDPR. Dan satu lagi saya tertarik apabila Cikgu Fahanah berjaya kaitkan dengan SKPMG 2 standard 4, iaitu aspek 4.4.1, guru sebagai pendorong emosi murid. Jadi kita nampak ya, walaupun kita ber-PDPR tetapi perkaitan antara apa yang sedang kita buat itu mempunyai perkadaran terus dengan standard 4 SKPMG tu. Jadi tahniah dan terima kasih Cikgu Fahanah untuk cadangan-cadangan yang telah pun cikgu laksanakan di sekolah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, apabila murid sudah hadir dalam sesi PDPR mengikut ketetapan masa dalam jadual yang dibekalkan oleh sekolah. Jadi seterusnya, ingin saya bertanya dengan Cikgu Asni. Cikgu Asni boleh dengar suara saya? Okey, boleh dengar. Okey. Jadi saya nak tanya Cikgu Asni, bila murid dah masuk dalam PDPR, jadi sekarang ni apakah kaedah berfokuskan murid dalam PDPR yang telah Cikgu Asni laksanakan? Boleh Cikgu Asni kongsi dengan kami di sini? Okey, boleh. Okay. Assalamualaikum dan selamat petang saya ucapkan. Terima kasih kepada Puan Moderator, Puan Bidayah Saleh dan terima kasih juga saya ucapkan kepada penonton yang menonton sesi webinar kita pada petang ini. Okey, bagi menjawab soalan apakah kaedah berfokuskan murid dalam PDPR yang boleh dilaksanakan yang telah saya laksanakan untuk pelajar saya. Okey, tadi kita dah dengar 3 tips menarik daripada Cikgu Fahanah. Dia ada ketuk-ketuk pagi, dia ada kawan cari kawan dan juga menjagamu 100 bintang. Bila kita dah dapat hadirkan pelajar dalam kelas kita,
So macam mana kita nak menarik pula pelajar untuk belajar dengan interaktif, dengan lebih berkesan? Okey, macam mana kita nak buat? Okey, di sini saya pecahkan kaedah PDPR saya kepada dua bahagian, iaitu secara online ataupun dalam talian dan juga secara offline di luar talian. Okey, kenapa ada dua? Okey, tak semestinya semua pelajar ada data internet di rumah. Ada juga pelajar yang B40 terpaksa berkongsi handphone, terpaksa berkongsi data dengan adik-beradik yang lain. So, kerajaan kita dah ikhtiarkan satu, dah laksanakan satu kita rancangan yang baru untuk kaedah secara di luar talian ataupun secara offline. Okey, kita pergi dulu kepada secara online. Kita ada YouTube Live, Facebook Live, Zoom, Google Meet dan Microsoft Teams. Okey, saya akan pergi detail lagi. Apa itu secara YouTube Live dan Facebook Live? Okey, contoh macam sekarang yang kita telah hadiri sesi webinar. Okey, secara live, macam mana kita nak attract pelajar? Macam mana kita nak libatkan pelajar dalam YouTube Live ni, dalam Facebook Live ni? Okey, pelajar, kalau kita nak buat sesi pembelajaran dengan pelajar yang ramai, kita tak boleh join melibatkan semua dalam Zoom. Okey, kita boleh menggunakan YouTube Live ataupun Facebook Live. Dan murid boleh komen di bahagian chat, di ruangan komen. Dia boleh letak itu soalan. Okey, apa yang dia nak, dia tak faham, dia letak dekat ruangan komen. So, cikgu yang mana baca kat situ, dia akan balas secara live. So, itu dipanggil sebagai sesi pembelajaran secara online. Dan juga habis sesi pembelajaran, cikgu boleh buat satu aktiviti, iaitu dipanggil sebagai Kahoot. Cuma Kahoot ni dia ada sedikit kekangan, yang mana melibatkan dua device, dua peranti. Iaitu kita ada murid perlu menggunakan laptop dan juga handphone sebab soalan secara pop-up. Okay, so ini tidak sangat digalakkan lah sebab kita banyak pelajar, banyak murid yang tidak mampu untuk menggunakan dua peranti dalam satu masa. Okay, kita pergi pula kepada Zoom, Google Meet dan juga Microsoft Teams. Okay, yang saya guna adalah Zoom, Google Meet dan Teams pun jarang sangat. Okay, macam mana kita nak melibatkan murid melalui Zoom, Teams dan Meet ni? Okay, dalam ketiga aplikasi ni, dia ada breakout room. Dia ada poll dan assessment. Okay, Mentimeter, Padlet dan Slido ni antara aktiviti tambahan yang boleh cikgu laksanakan dengan murid-murid cikgu. Okay, macam mana kita nak buat benda ni? Okay, dekat sini saya detailkan lagi macam mana kita nak buat. Okay, biasa kalau cikgu masuk dalam Zoom ataupun Meet, semua pelajar akan berkumpul dalam main room, dalam bilik utama. Okay, dalam bilik utama tu ada cikgu dan semua pelajar yang lain. Okay, cikgu bermula dengan set induksi, lepas tu penerangan untuk sesi pembelajaran pada hari tersebut. Okey, apa yang cikgu buat masa bersemuka dalam kelas? Cikgu suka pecahkan pelajar dalam kumpulan yang kecil. Kita bagi satu aktiviti, kumpulan kecil untuk pelajar berbincang. Okey, dalam Zoom Meet pun boleh juga buat macam tu. Kita panggil sebagai breakout room. Okey, dalam breakout room ni, cikgu boleh set berapa yang cikgu nak pelajar murid itu berada dalam satu kumpulan. Katakan satu kumpulan 5 orang. Okey, cikgu boleh setting siap-siap semua tu. Dan juga cikgu boleh set masa berapa minit untuk perbincangan dalam satu kumpulan kecil ni. Kata 5 minit, 6 minit. So semua tu cikgu boleh setting. Sama macam cikgu buat dalam kelas. So benda ni lebih menarik. So pelajar bila dia boleh bincang dalam kumpulan kecil, dia taklah segan sangat bila dia berada dalam main room. Sebab main room ni biasa kita tahu ada pelajar yang lebih pandai dan ada pelajar yang kurang pandai. So bila kita pecahkan dalam kumpulan kecil, ikut level masing-masing, tahap masing-masing, so benda ni lebih mudah untuk pelajar murid berbincang dalam bahasa sendiri. Okey, bila dah habis masa semua perbincangan, so pelajar akan, murid akan kembali dalam main room.
So dalam main room tu, apa cikgu boleh buat untuk melibatkan murid semula? Okay, kita adakan sesi soal jawab. Okay, apa yang kamu bincang tadi? Macam mana, apa yang kamu dapat daripada sesi perbincangan tadi? Okay, kita boleh buat sesi soal jawab. Okay, itu untuk kita melibatkan murid. Okay, dan ada lagi satu lagi aktiviti iaitu melalui Padlet, Mentimeter dan atau Slido. Okay, kalau soal jawab, murid jawab melalui lisan. Okay, mungkin ada juga murid kita yang segan, yang malu nak jawab melalui lisan. Dia takut salah ke apa kan. So, kita boleh sediakan satu link daripada Mentimeter ataupun Slido. Daripada sini, cikgu sediakan soalan. Kemudian, pelajar murid akan jawab daripada aplikasi tersebut. Macam mana contoh Mentimeter Slido ni? Okey. Ini adalah contoh Mentimeter. Okey, ini saya tunjukkan contoh dia. Ini apa yang pelajar jawab. Okey. Mentimeter juga ada dalam bentuk interaktif. Okey. Ini untuk simple question yang mana memerlukan jawapan satu word saja, satu perkataan saja. So perkataan mana yang pelajar antara semua pelajar tu jawab lebih banyak, itu akan jadi main dekat situ. Macam perkataan fast creative. Ha, dia akan tunjuk dalam bentuk yang lebih interaktif, lebih menarik. Okey, dan ini adalah contoh untuk Padlet. Padlet ni cikgu sediakan soalan, pelajar jawab ikut bahagian yang ditetapkan melalui ayat yang panjang, ikut apa yang pelajar punya apa yang murid rasa nak jawab. Okey, ini kita panggil sebagai Padlet. Okey, dan last sekali adalah Slido. Okey, Slido ni pun fungsi dia sama juga macam Mentimeter. Okey, keempat-empat ni kita boleh guna dengan untuk aktiviti dalam kelas online. Okey, apa akan jadi kalau pelajar tidak boleh sertai dalam kelas online? Kita boleh gunakan secara offline. Dekat offline sejajar dengan seruan kerajaan yang mana kerajaan sekarang dia dah lancarkan rancangan TV pendidikan. So TV pendidikan ni pelajar di rumah, boleh dikatakan majoritinya semua ada TV di rumah. Okay, so pelajar murid boleh tonton didik TV melalui rancangan RTM dan juga OKTV. Okay, bagi murid yang ada Astro di rumah, dia boleh juga tonton melalui rancangan Tutor TV dan juga TV IQ. Okay, ini semua macam mana guru nak nak apply untuk nak melibatkan pelajar. Okay, guru bagi makluman awal kepada murid. Okey, esok ada rancangan TV untuk subjek matematik contoh. So pelajar yang mana pelajar tidak dapat sertai kelas secara online, dia boleh tonton di rancangan TV. Kita bagi dia punya jadual. So daripada situ tak adalah murid yang tercicir daripada menerima ilmu kita. Okey. So kita seboleh-bolehnya kita nak semua murid belajar dalam PDPR ni. Janganlah ada yang tercicir. So ini antara yang seruan kerajaan dah buat, iaitu rancangan TV pembelajaran. Okey, dan last sekali, rekod PDPR. Okey, rekod PDPR ni rata-rata guru pun dah buat. Saya percaya dalam semua sekolah majoritinya dah ada grup WhatsApp ataupun Telegram dengan murid. Sama ada grup WhatsApp kelas ataupun grup WhatsApp subjek. Okey, kalau subjek kita boleh ajar terus daripada grup tersebut. Macam mana kita nak buat? Okey, cikgu boleh rakam apa yang cikgu ajar untuk diajar pada hari tersebut dan hantar dalam grup, minta juga minta juga pelajar bagi tahu siapa yang tak ada data. Okey, kita listkan, lepas tu kita letakkan dalam grup WhatsApp ataupun Telegram. Okey, rekaman video yang menarik macam mana cikgu boleh guna? Cikgu boleh guna TikTok. Okey, zaman sekarang ni kalau murid-murid dia tengok video TikTok cikgu, dia senang untuk belajar. Sebab apa? Semuanya cikgu menggunakan keyword sahaja dalam video TikTok tersebut. So video tu murid boleh tengok masa
pada bila masa pun. Sebab apa? Dia berkongsi peranti dengan adik-adik yang lain. Mungkin dia kena tunggu mak ayah balik malam baru boleh tengok handphone. So daripada video yang kita hantar dalam grup tadi, murid boleh tonton semula, boleh belajar semula. Okey, untuk YouTube, dah ramai guru yang jadi YouTuber. So kalau cikgu-cikgu Google pun tengok dalam YouTube, memang banyak guru-guru dah jadi YouTuber. So itu pun salah satu alternatif kita untuk kita menarik pelajar untuk belajar macam mana kita nak laksanakan. Okey, ini adalah perkongsian saya, yang apa yang saya guna, apa yang saya buat untuk pelajar-pelajar saya. Okey, secara online dan secara offline supaya pelajar saya tidak tercicir dalam mendapat ilmu pengetahuan. Okey, setakat ini saja perkongsian saya. Saya serahkan semula kepada Puan Bidayah moderator kita. Baik, terima kasih. Satu perkongsian menarik apabila kita lihat dalam ber-PDPR ni bermaksud kaedah yang kita boleh sampai kepada murid kita ada dua. Satu secara dalam talian dan juga secara luar talian, online and also offline. Baik, ya rakan-rakan di studio dan juga tuan-tuan dan puan-puan di dalam talian, sekarang ini kita ada seramai 680 viewers sedang mengikuti siaran kita. Terima kasih banyak-banyak daripada kami. Dan jika ada soalan daripada rakan-rakan penonton, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis di ruangan chat dan kita akan cuba menjawab selepas sesi ini nanti. Nah, jadi soalan seterusnya saya ingin berbalik pada Cikgu Farhana, retetan daripada jawapan Cikgu Asni tadi. Ya. Cikgu Farhana, ya. Cikgu Farhana boleh dengar saya? Ya, boleh. Bila kata kita dah buat aktiviti, berdasarkan apa yang Cikgu Asni dah kongsi tadi, aktiviti Cikgu Asni dah buat. Jadi sekarang ni, bagaimanakah bentuk aktiviti yang Cikgu Farhana laksanakan dalam membolehkan murid kita memberi respon secara optimum? Jadi kita tak nak hanya cikgu saja bagi kan, tapi kita nak juga murid itu mampu berkomunikasi semula. Akan ada dua hala pembelajaran dan juga pengajaran. Jadi bagaimana pelaksanaan yang Cikgu Farhana telah buat dalam mendapatkan respon daripada murid secara optimum? Silakan Cikgu Farhana. Baik, terima kasih moderator kita Puan Bidayah. Betul apa yang Puan Bidayah kata. Kita tak nak kelas kita, PDPR kita semata-mata hanya kita saja bercakap. Rasa macam syok sendiri. Okey. Jadi kalau cikgu-cikgu boleh tengok, cikgu boleh tengok betapa kita sinkronaiskan daripada permulaan kita tadi, murid hadir. Selepas murid hadir, kita sediakan PDPR yang menarik dengan pelbagai kaedah yang telah dibentangkan oleh rakan saya tadi, Cikgu Asni. Jadi semua dah menarik, cikgu. Semua dah cantik. Cun dah kita dah buat. Tapi sekarang ni, kita saja bercakap. Kita saja yang bagi respon. Kita yang buat soalan, kita yang tunjuk jalan kerja, kita lah masuk kelas online, kita seorang bercakap, kita seorang bagi jawapan. Macam mana kita nak memberi murid kita ni aktif memberi respon? Kerana kita tahu, kita sedar, cikgu pun sedar, saya sedar. Pada permulaan PDPR, murid semua tak nak bercakap. Apatah lagi nak hantar tugasan. So jadi saya pecahkan respon ini, janganlah kita ingat respon ini semata-mata respon secara lisan. Respon ini juga boleh jadi secara penulisan. Jadi bagaimana cara kita nak melihat anak murid kita setelah dia hadir, setelah dia belajar dengan kaedah yang pelbagai daripada kita tadi dan dia mampu memberi respon bersesuaian dengan standard pembelajaran dia pada ketika itu. So macam mana kita nak bagi? Antaranya yang saya lakukan, yang pertamanya saya gunakan konsep flip classroom. Saya percaya semua cikgu dah faham tentang flip classroom ni. Tapi kita faham benda tu berlaku di PDPC. Jadi saya ambil konsep tu untuk saya applykan dalam PDPR saya. Yang kedua, saya buat teamwork. Okay, teamwork. Dan yang ketiga, saya percaya ini ada juga cikgu-cikgu kita yang buat, iaitu kita sediakan talking note ataupun voice chat yang kita selalu buat dekat Telegram tu. Kita boleh buat voice chat bersama satu group. Tu kita boleh select beberapa ahli untuk kita buat satu group untuk kita bincang melalui voice. Jadi dekat situ dia boleh menjimatkan data. So kita tengok yang pertama cikgu, flip classroom. Saya jadikan flip classroom ni dalam dua bentuk.
pertama, saya dapat respon daripada murid, kalau saya dapat feedback lah daripada murid, dia kata kenapa dia tak suka bagi respon atau tak boleh nak hantar jawapan, kerana dia kata kadang-kadang cikgu ajar dalam kelas laju sangat. Cikgu cakap je. Lepas tu satu lagi, saya malu nak tanya dalam Google Meet. Especially budak-budak, macam ada setengah budak saya yang kategori lemas dan dia malu nak tanya. Ataupun dia memang malas nak tekan buka mic tu, saya pun tak pastilah. Tapi dia takkan tanya, kenapa kamu tak hantar jawapan di kepada cikgu secara tulisan? Dia kata cikgu ajar cepat sangat. Okay, cikgu ajar cepat sangat. Kemudian tak ada dah bahan yang seterusnya. Ataupun kita tak follow up bahan dalam bentuk infografik ke dalam bentuk soft copy. Jadi saya pecahkan kepada dua. Yang pertama, satunya kalau murid saya tu kategori cemerlang, saya akan hantar bahan sebelum kelas. Sehari sebelum kelas. Kalau cikgu boleh tengok, kadang-kadang saya masukkan notes dalam group. Atau kadang-kadang saya masukkan dalam Instagram saya. Kerana saya tahu anak murid saya ada di Instagram. Jadi saya akan uploadkan beberapa contoh infografik. Macam persamaan linear, tunjuk siap-siap jalan kerja. Jadi bagi dia tengok dulu apa yang dia nak belajar esok. Dan kita ingatkan mereka, okay, kamu boleh tengok. Jadi di situ murid kita mula membuat pembelajaran secara inquiry. So dia cuba tengok dulu, dia cuba faham. Kemudian esoknya cikgu bila kita masuk ke kelas online tu, saya akuilah tak ramai pun yang bagi respon. Tapi ada peningkatan berbanding semua senyap kita seorang cakap. Kita bagi soalan, kita lontar kat soalan, kita je yang buat jalan kerja jawapan. Jadi kerana dia boleh nampak, oh semalam macam dah tengok dah sikit, dia boleh teringat-ringat, dia bagi tahu. Jadi di situ boleh meningkatkan pemahaman dia daripada mungkin semalam dia baca-baca sikit dalam 20%. So hari ni bila dia masuk kelas kita dengan kita ajar contoh infografik yang sama tu, dia boleh meningkatkan pengetahuan dia, mungkin boleh jadi 50% atau 60%. Kemudian ditambahkan dengan latihan susulan. Okey, jadi di sinilah cara yang pertama yang saya buat, iaitu flip classroom. Ataupun saya akan hantar bahan itu selepas. Itu bagi pelajar-pelajar yang kategori sederhana lemah ni, kita akan hantar bahan selepas. Maksudnya kita dah ajar dulu and then baru kita hantar. Jadi bila kita hantar bahan tu mestilah berserta jalan kerja kita untuk dia jadikan rujukan atau bahan. Kerana kita tahu pelajar-pelajar sederhana lemah ni, especially pelajar lemah ni, dia suka nak mencari bahan lain, bahan rujukan lain berbanding pelajar cemerlang. Berbanding murid yang cemerlang. Okey, baik cikgu. Seterusnya, saya adakan teamwork. Saya sebenarnya ambil balik kaedah yang dicadangkan oleh cikgu Asni tadi, iaitu Google Meet yang kita boleh buat breakout room. Okey, jadi kalau cikgu boleh perhatikan di slide saya ketika ini, di mana cikgu boleh tengok tempat saya highlight dengan warna merah itu adalah beberapa group yang saya jalankan bersama anak murid saya di kata lima. Jadi inilah kegunaan dia cikgu, bila kita sediakan bahan soft copy sebelum kelas. Bila kita sediakan bahan soft copy sebelum kelas, cikgu boleh tengok saya dah assign setiap ahli kumpulan tu. Saya dah assignkan mereka. Okey, kumpulan satu, grup satu, nama yang teratas tu ketua. Selalunya ketua ini saya akan lantik dari kategori pelajar cemerlang. Jadi dia akan jadi ketua. So bila dia masuk dalam breakout room, kalau cikgu boleh perhatikan pada paparan saya ketika ini adalah slide yang di-share oleh ketua. Bukan saya share. Ini ketua yang share dalam grup dia. Dia share soalan yang perlu mereka bincang. Jadi ketua akan share dan bincang bersama-sama. Daripada situ cikgu, saya perhatikan murid yang sederhana dan lemah tadi mula memberi respon. Kerana apa saya tanya? Kerana dia faham, sama-sama level, cakap dia faham. Cikgu cakap dia ingat level tinggi. Jadi dia macam laju sangat cikgu cakap. Jadi bila dia duduk dengan kawan-kawan, dia mula nak bercakap. Dia mula nak tunjuk dia bagi jawapan. Kemudian cikgu bagi pelajar-pelajar yang lemah ni tadi, yang saya dengar dia mula bagi jawapan tadi, bila dia masuk ke main room tadi, bila dia masuk ke main room semula, saya akan beri pujian. Kerana dia cuba memberi respon. Okay, jadi di situ kita boleh nampak dua jenis respon. Pertama, dia mula nak bincang dengan rakan-rakan, dan yang kedua, dia menyiapkan tugasan respon dia itu dalam bentuk tulisan. Jadi macam mana saya buat tu, saya dah letakkan nombor pada grup ni, jadi dia ada dalam bentuk PDF. So kalau cikgu tengok kat sini, mungkin cikgu akan ingat, banyaknya link ni, tak pening ke? Tak cikgu, sebenarnya saya tak payah pun hantar banyak-banyak link. Bila cikgu buat terus dalam PDF, nombor ni murid klik saja. Murid klik nombor ni, dia akan terus link ke grup satu.
kalau dia klik nombor 2, dia akan terus link ke grup 2. Ini kita boleh guna aplikasi lah, aplikasi Canva. Cikgu boleh edit daripada situ untuk siapkan apa ni, breakout room. Jadi tak payahlah kita pening-pening nak ingat semua link ni. Okey? Okey, baik. Itu adalah dari segi teamwork. Okey, memberi respon yang optimal. Memang saya nampak cikgu, murid mula memberi respon apabila dia duduk dalam kumpulan. Cikgu pun boleh tahu kan, kalau kita buat PDPC, cikgu tengok bila cikgu buat aktiviti kumpulan, murid bukan main seronok lagi. Dia seronok pasal dia dapat menyembang dengan kawan. Dia memang seronok. Jadi bila kita buat macam ni cikgu, nampaklah dia jadi seronok nak bercakap. Nampak pula dia boleh buka mic. Kalau tak, mic dia terkunci. Okey. Baik, seterusnya saya juga adakan talking note or voice chat untuk follow up kerja-kerja yang tugasan yang diberi. Ataupun bagi murid-murid yang tidak dapat masuk pada ketika itu, tak dapat join breakout room, tak dapat join aktiviti kumpulan secara maya tadi. Jadi mereka akan boleh, takkan tercicir juga. Mereka takkan disisihkan daripada apa yang kita belajar pada hari itu. Jadi saya akan cari pun murid-murid yang tak dapat join tadi, kita akan buat sesi voice chat. Kerana selalunya kalau kelas 1 jam tu 30 minit akan online, 30 minit lagi kita akan berbincang dalam grup secara voice chat ataupun melalui penulisan. Okey, ataupun cikgu, saya juga akan sediakan, kalau cikgu boleh tengok paparan ni, selalunya saya suka record kelas Google Meet saya. Saya akan record dan saya akan masukkan dalam YouTube untuk dikongsi bersama anak murid. Senang mereka boleh tengok. Ataupun kalau bagi anak murid yang mempunyai masalah internet, selalunya saya akan shortkan, saya akan edit dan shortkan pada bahagian yang bersesuaian dengan soalan yang ada dalam lembaran soalan yang saya beri. Sebagai contoh, kalau cikgu boleh tengok lampiran dekat atas tu, saya letak penyelesaian. Jadi murid just klik di situ, just video tu lebih kurang 1 minit, takkan makan data yang banyak. Dia just klik saja dan bentuk PDF kita boleh link terus. Dia just klik and then dia terus pergi kepada penyelesaian untuk soalan itu sahaja. Jadi kat situ cikgu, walaupun dia tak dapat masuk kelas online kita, so dia takkan tercicir daripada pembelajaran pada hari itu. So, jadi daripada situ kita nampak respon dia kepada ke arah respon yang secara penulisan. Kita boleh nampak melalui video yang kita hantar kat dia, dia berjaya menjawab soalan dalam lembaran soalan yang kita sediakan. Jadi di situ dia telah memberi respon secara penulisan. Jadi ini adalah beberapa yang saya boleh berkongsi dengan cikgu-cikgu. Jadi cikgu-cikgu, dengan cikgu boleh membimbing murid untuk memberi respon yang optimum, saya ingin juga merelatekan atau mengaitkan cikgu, kita ni telah memenuhi kriteria dalam SKPMG tu, iaitu 4.6. 4.6 iaitu murid sebagai pembelajar aktif. Pembelajar aktif cikgu bukan dia bercakap je. Pembelajar aktif ini adalah bagaimana cara dia nak mengekspreskan jawapan dia, respon dia tu dalam bentuk apa? Yang secara optimum, secara maksimum, bagaimana cara dia nak memberi respon kepada pembelajaran yang kita buat. So jadi pada ketika itu saya nampak, rupanya saya telah memenuhi kriteria di SKPMG 2.4.6 murid sebagai pembelajar aktif. Jadi itulah beberapa perkongsian bersama cikgu yang saya lakukan bersama anak murid saya. Jadi itu sahaja Puan Bidayah, kembali semula kepada Puan Bidayah. Baik, terima kasih Cikgu Fahana. Saya sangat tertarik tadi sebab biasanya saya bila kita kata dalam Google Meet itu sendiri, kita hanya lebih kepada dalam satu kumpulan. Tapi bila apabila Cikgu Fahana berjaya berkongsi di sini dan ia juga memberi satu orang kata pencerahan kepada saya, di mana melalui Google Meet juga kita mampu, guru-guru mampu melaksanakan breakout room supaya murid-murid boleh berkongsi pendapat mereka, boleh berbincang dalam kumpulan kecil and then come back to the main room. Jadi di sini kita nampak berlakunya PAK21. Murid berbincang, berkomunikasi dan juga kemudian akan ada pembentangan di dalam breakout room kepada kumpulan-kumpulan yang lain, which is very good. Tahniah Cikgu Fahana. Dan satu lagi juga apabila Cikgu Fahana kaitkan di sini dengan 4.6
iaitu murid sebagai pembelajar aktif. So kita nampak bila kata murid sebagai pelajar aktif, dia bukan bergerak hanya fizikal, tetapi melalui PDPR ini juga boleh digunakan. Tahniah cikgu. Dan saya juga ingin mengambil cadangan di sini, di mana dalam respon tadi saya nampak di FB Live daripada TNNE, respon secara optimal daripada murid boleh juga diperolehi melalui Gemi Lab, dan juga respon daripada Nurani Ahmad, kita boleh dapat juga respon optimum melalui live worksheet. Jadi terima kasih kepada para penonton untuk perkongsian ini juga. Baik, seterusnya, bila kita lihat, apabila murid sudah terlibat dalam aktiviti PDPR, jadi sudah pasti pentaksiran perlu dilakukan agar ianya seiring dengan standard kandungan, standard pembelajaran dan juga standard prestasi dalam DSKP. Jadi saya ingin serahkan soalan ini kepada Cikgu Fuad. Baik, alhamdulillah, terima kasih Puan Bidayah. Baik, soalan saya Cikgu Fuad, bagaimana pentaksiran dalam PDPR telah Cikgu Fuad lakukan? Boleh kongsi dengan kami di sini? Baik, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Baik, bagi menjawab persoalan bagaimana untuk menjalankan pentaksiran bilik darjah di dalam kelas atas talian. Jadi secara umumnya saya menggunakan dua kaedah, iaitu secara online dan juga secara offline. Baik, pentafsiran bilik darjah dalam talian, umumnya saya menggunakan aplikasi-aplikasi yang mudah didapati sama ada di App Store ataupun Play Store. Sebagai contoh, saya menggunakan aplikasi Forms App, di mana aplikasi ini mempunyai kemudahan ataupun boleh membantu guru-guru dalam menyediakan item dan juga mentaksir item secara automatik. Baik, apa kebaikan aplikasi ini ialah, yang pertama, guru-guru dapat menyediakan item dengan mudah. Okay. Ini saya paparkan kepada guru-guru. Contoh tangkap layar yang saya dapati daripada aplikasi Forms App, di mana apabila kita masuk ke aplikasi ini, guru-guru boleh lihat ada dua jenis item yang kita boleh bina, sama ada forms ataupun quizzes. Baik, sebelum saya pergi lebih lanjut, saya pasti guru-guru semua maklum dan mahir menggunakan pelbagai jenis aplikasi. Sebagai contoh, kita menggunakan Kahoot, menggunakan Quizzes, kita gunakan Arduino Basic dan pelbagai lagi jenis aplikasi yang lain. Jadi aplikasi-aplikasi yang kita gunakan ini adalah bergantung kepada keselesaan kita. Kita tidak boleh memaksa diri kita untuk menggunakan aplikasi yang sukar untuk kita gunakan dan sukar untuk kita membuat penyemakan hasil kerja murid nanti. Baik, saya beri contoh aplikasi Forms App ini. Okey, yang pertama dia membantu kita untuk membina item pentaksiran. Okey, yang kedua, okey, di dalam aplikasi ini kita boleh membentuk ataupun menyediakan item pentaksiran, sama ada item tersebut meminta jawapan daripada murid secara short answer, long answer, multiple choice, drop down. Ada empat jenis item pentaksiran yang kita boleh bina. Nanti saya akan tunjukkan contoh. Okey, kemudian yang ketiga, kebaikan aplikasi ini adalah mudah untuk kita sebagai guru subjek untuk membuat penambahbaikan pada item tersebut. Maksudnya item yang kita dah bina, dia akan disimpan di dalam aplikasi ini dan berita baik kepada guru-guru semua. Sekiranya kita punya normal ataupun keadaan persekolahan nanti berbalik kepada keadaan biasa, hadir ke sekolah. Jadi sebenarnya kita telah pun menyedia satu bentuk bank soalan yang mana boleh kita manfaatkan pada masa akan datang. Okey, saya tunjukkan contoh di sini ya. Baik, kalau guru-guru ataupun para penonton di sana melihat
soalan nombor satu ini. Ini adalah berkaitan dengan tajuk elektrik yang saya ajar, iaitu reka bentuk dan teknologi di tingkatan 2. Okey. Apakah nilai V? Okey, jadi saya telah meletakkan jawapan yang betul. Okey, saya telah meletakkan jawapan yang betul. Jadi bila pelajar memberikan jawapan, jawapan mereka akan dinilai oleh sistem. Okey, itu saya akan jelaskan apabila sampai bahagian semakan. Cuma saya nak tunjukkan di sini ialah kita boleh edit ataupun kita boleh buat tambah baik bila-bila masa. Cuma padam saja yang ini. Okey, padam saja ini dan kita boleh type yang baru. Sangat mudah. Okey. Kemudian kebaikan yang seterusnya adalah pautan pentaksiran boleh dikongsi dengan mudah. Okey, maksudnya link ini boleh dikongsi dengan mudah. Okey. Dan sekiranya kita nak sediakan soalan ataupun set soalan yang sama kepada kelas lain, kita boleh duplicate quiz ini dan namakan dia dengan nama kelas yang lain. Okey, ini apa yang saya buat. Baik, saya namakan item penilaian ini sebagai RBT tingkatan 2 dan saya telah share. Okey, untuk tuan-tuan dapat lihat di sini telah ada 26 orang pelajar menjawab. Di sini bagusnya kita boleh pantau aktiviti murid dan penggunaan aplikasi ini dengan mudah. Okey, kemudian selepas kita menjalankan pentaksiran, murid boleh mendapat markah mereka dengan mudah dan juga guru boleh menjalankan analisis. Okey, tuan-tuan puan-puan para guru boleh lihat di sini ada ikon download. Bagi guru-guru yang berminat untuk menganalisis, maksud saya ada guru yang sangat teliti dalam analisis, boleh download maklumat ini dalam bentuk Excel dan seterusnya membuat analisis yang lebih detail untuk membantu pembelajaran dan juga seterusnya membantu meningkatkan tahap penguasaan murid. Okay, dan yang terakhir, okay, keputusan pentaksiran serta-merta. Selepas kita mentaksir murid, markah mereka ataupun skor akan dihantar kepada mereka. Kita juga boleh memberikan kepada pelajar komen-komen ataupun motivasi yang baik ataupun kita boleh bertanyakan masalah berkaitan dengan soalan yang ataupun item yang kita sediakan. Okey, ada satu lagi aplikasi iaitu simulasi magnet code M7. Minta maaf, magnet code M9. Okey. Okey, jadi sama juga aplikasi ini menyediakan simulasi yang memudahkan untuk para guru untuk menyediakan satu platform dalam mentaksir murid. Okey, saya terus kepada contoh. Okey, di sini kalau subjek RBT tingkatan 2, pelajar-pelajar biasanya membuat kerja projek ataupun amali dengan memasang litar elektrik. Melalui simulasi magnet code M9 ini, murid-murid boleh menjalankan simulasi di rumah. Seterusnya, guru-guru boleh melihat hasil kerja murid tersebut. Jadi, Puan Bidayah, saya rasa perkongsian saya setakat itu dahulu. Terima kasih saya ucapkan. Baik, terima kasih Cikgu Fuad. Ada yang bertanya tadi, apakah nama apps? Apakah nama apps yang Cikgu Fuad kongsi tadi? Boleh Cikgu Fuad respon semula? Untuk membina item, saya gunakan Forms app. Dan yang kedua ini, saya gunakan magnet code M9. Guru-guru RBT sangat arif berkaitan dengan aplikasi ini. Dan tak dinafikan ada aplikasi lain. Ia bergantung kepada keselesaan guru tersendirilah. Kita tak boleh nak paksa mana-mana guru menggunakan aplikasi. Tetapi objektifnya ialah untuk kita menjalankan pentaksiran di dalam talian. Terima kasih. Baik, terima kasih Cikgu Fuad. Kita nampak di sini ada beberapa cara yang telah dikongsikan bagaimana pentaksiran dijalankan di dalam PDPR. Baik, saya nampak ada signal daripada Cikgu Asni. Mungkin ada Cikgu Asni nak tambah daripada jawapan Cikgu Fuad tadi, Cikgu Asni?
Okey, okay. Terima kasih kepada Puan Bidayah, selaku moderator kita. Okey, saya menjawab pada soalan pelaksanaan pentaksiran. Tadi Cikgu Fuad dia ada ceritakan kepada kita, iaitu secara online, macam mana kita nak melaksanakan pentaksiran secara online. Okey, tadi Cikgu Fuad dia ada bagi tahu dia menggunakan form apps. Nampak menarik kan? Okey, depan ni kita boleh try macam mana form apps tu. Okey, saya pun first time juga dengar benda ni. Okey, biasanya saya guna untuk pembelajar saya kalau secara online ni, saya guna Google Form, saya guna Minecraft, live worksheet, quizzes, Google Classroom dan juga Kahoot. Ini yang saya gunalah untuk belajar saya. Tapi untuk form apps yang macam Cikgu Fuad terangkan tadi, tunjuk tadi, itu sangat menarik. Boleh juga kita tambah baik untuk kita punya pelaksanaan pentaksiran kita. Okey, di sini saya ingin tambah untuk secara di luar talian. Macam mana kita nak melaksanakan pentaksiran dalam PDPR secara di luar talian. Okey, biasa kalau dalam talian, macam yang Cikgu Fuad cerita tadi, terus kita dapat skor markah. Terus ada skor markah diberi daripada aplikasi yang kita guna. Contoh macam live worksheet. Lepas budak, lepas murid jawab, terus dapat markah. So markah tersebut, pelajar tu akan screenshot dan hantar kepada kita. Ataupun kalau kita guna Google Form, cikgu boleh terus dapat maklum balas markah daripada responden, yang mana kita boleh extract kepada Excel dan kita boleh tengok apa yang murid dah jawab dengan markah yang mereka peroleh. Okey, tapi secara offline-nya macam mana kita nak laksanakan pentaksiran? Okey, di sini saya ada ada satu dua cara yang saya guna untuk saya laksanakan dalam di luar talian. Maaf ha. Okey, satunya siapkan latihan dan upload dalam Google Classroom. Okey, ataupun WhatsApp group ataupun Telegram group. Okey, macam mana latihan yang murid boleh hantar? Okey, biasanya kepada murid yang ada masalah data, tak boleh join kelas secara live. So, mereka boleh jawab soalan tersebut dengan kita memberi soalan dalam grup WhatsApp ataupun grup Telegram. Okey, boleh juga kalau kita nak guna Google Classroom. Google Classroom ni lebih bagusnya yang mana semua yang pelajar upload akan disimpan dalam cloud. Tapi kalau kita guna WhatsApp ataupun Telegram, dia akan melibatkan data kita dan simpanan kita dan juga simpanan pelajar tersebut. Tapi yang lebih susahnya bila kita ada, contoh kita 20 pelajar, 10 yang perlu hantar melalui WhatsApp group. So cikgu boleh bayangkan lah berapa banyaknya gambar yang kita akan terima dan melibatkan kita punya simpanan dalam handphone. So kalau boleh kita galakkan pelajar, murid untuk menggunakan Google Classroom, yang mana benda ni akan terus simpan dalam cloud dan kita boleh guna bila-bila masa bila kita nak pencarian nanti. Ini akan diterangkan nanti ya. Okey, untuk semakkan, macam mana kita nak buatkan semakkan terus daripada latihan murid tersebut. Okey, macam yang saya tunjuk contoh dekat skrin sekarang ni, ini apa yang saya buat untuk murid-murid saya, yang mana murid saya akan hantar dalam WhatsApp dan saya akan terus semak melalui handphone. Yang mana handphone kita sekarang ni dah ada editing daripada picture. Daripada gambar tersebut kita boleh edit dan kita boleh terus semak dan beri markah sama ada betul ataupun salah. Itu kita libat terus pentaksiran. Kalau betul, kalau semuanya baik, kita bagi reward, kita bagi bintang, itu pun dah memberikan galakan kepada murid. Okey, kalau ada yang salah, kita boleh betulkan bagi semakkan semula. Okey, itu yang saya gunakan secara di luar talian, yang mana murid akan terus mendapat maklum balas daripada kita. Okey, murid ni dia tak semestinya dia akan hantar on the spot. Kita bagi latihan terus hantar, tak. Mungkin dia akan hantar malam, mungkin dia akan hantar esok. So lebih baik masa kita maklumkan latihan tersebut, kita bagi due date
dekat murid-murid. Kita kata, okey, latihan ni cikgu bagi masa dan tempoh 3 hari, minta siapkan dan hantarkan kepada cikgu. Okey, sama ada nak hantar dalam grup pun boleh, nak hantar secara personal pun boleh. Kalau hantar secara dalam grup, mungkin pelajar yang cemerlang tak ada masalah dan kita boleh buat rujukan kepada pelajar yang lemah. Tapi pelajar lemah dia boleh hantar secara personal dan kita akan terus semak seperti mana yang saya tunjuk dalam contoh. Ini tambahan jawapan daripada soalan tadi. So saya kembali semula kepada Puan Bidayah Saleh. Terima kasih. Terima kasih Cikgu Asli. Cuma ada soalan. Ada soalan dari para penonton di sini. Soalan dari Aliza Kadir. Saya rasa mungkin guru juga di sini. Cikgu tanda guna apps apa? Yang tadi Cikgu Asli tunjuk tadi kan? Yang cikgu tanda, cikgu guna apps apa untuk tanda hasil kerja murid tu? Okey, dia sebenarnya kita nak tanda ni dia tak ada apps pun. Okey, kalau cikgu tengok dalam kita punya handphone sekarang ni, kalau kita buka melalui gambar ataupun picture, dia ada satu ruangan editing. Yang mana kalau kita nak tambah line ke apa semua, kita boleh buat di situ. Ataupun direct daripada WhatsApp pun ada. Kalau contoh macam cikgu dah download latihan pelajar, kemudian cikgu buka balik latihan tu, nak hantar semula, sebelum hantar tu cikgu boleh nampak satu ikon dekat atas, dia ada warna-warni kat situ. So ikon tu cikgu klik kat situ, dia ada warna merah apa semua. Kita ambil lah warna merah untuk kita tanda hasil kerja pelajar. So daripada situ terus tanda dan hantar dekat WhatsApp tersebut. Itulah yang saya guna. Baik, terima kasih Cikgu Asni. Saya harap Cikgu Aliza, penjelasan Cikgu Asni itu mungkin boleh Cikgu Aliza cuba selepas ini. Baik, terima kasih Cikgu Asni. Ya. Baik, untuk soalan seterusnya, ya, bila kita lihat di sini, murid dah hadir dalam PDPR, aktiviti dah dilaksanakan, murid terlibat dalam aktiviti. Jadi, bila murid membuat aktiviti, ada pentaksiran, jadi sudah pasti kita perlu ada satu tempat untuk kita menyimpan hasil kerja murid ini, untuk kita rekod hasil kerja murid ini supaya hasil kerja murid ini terjamin dan dapat dirujuk semula pada masa akan datang. Jadi saya ingin bertanya soal ini kepada Cikgu Goh Suyan dari SMK Abdullah Mushi. Cikgu Goh boleh dengar saya? Boleh. Ya, jadi soalan saya Cikgu Nam, di mana dan bagaimana perekodan hasil kerja murid dibuat? Boleh Cikgu Goh kongsi dengan kami di sini? Okey, boleh. Okey, terima kasih kepada Puan Bidayah selaku moderator untuk sesi webinar hari ini. Okey, jadi seperti apa yang sudah dibincang oleh ahli panel yang lain, okey, jadi ada banyak aktiviti kelas, ada pelbagai jenis cara pentasiran yang kita boleh lakukan sama ada secara online ataupun offline. Okey, jika kita guna online platform macam yang Forms app yang disebut oleh Cikgu Fuad tadi, okay, ataupun jika kita guna yang Kahoot ataupun Quizit, Google Form dan sebagainya, jadi dia tak jadi sesuatu masalah untuk kita simpan hasil kerja murid kerana sentiasa kita boleh pergi ke online platform ini dan kita boleh dapatkan rekod hasil kerja murid. Okay, tapi kita juga ada membuat pentasiran secara offline. Okay, seperti Cikgu Asni sebut tadi, okay, ada setengah pelajar mungkin ada kekangan dari segi capaian internet. Jadi mereka, kita akan bagi mereka latihan untuk cuba. Kemudian murid itu akan tangkap gambar latihan, jawapan latihan mereka, kemudian hantar kepada kita untuk semak melalui WhatsApp ataupun Telegram. Okay. Jadi seperti yang Cikgu Asni sebut tadi, okay, jika seorang pelajar hantar sekeping gambar, okay, katakan dalam kelas cikgu ada 15 orang pelajar yang akan hantar latihan itu. Jadi cikgu akan terima 15 keping gambar. Okay, jika cikgu pegang 4 kelas, jadi cikgu akan terima 60 keping gambar. Iaitu jika setiap murid hantar sekeping gambar sahaja. Tapi jika murid itu hantar beberapa keping gambar untuk satu latihan, jadi cikgu boleh bayangkan berapa banyak gambar yang kita akan terima dan yang ini akan mengambil ruang dalam simpanan phone kita. Jadi saya rasa banyak guru pun pernah menghadapi masalah ini di mana storage phone kita menjadi penuh selepas kita menerima banyak gambar jawapan latihan
daripada pelajar kita. Okay, saya pun mengalami masalah yang sama. Okay, selepas saya semak jawapan murid, kemudian hantar balik kepada murid dengan komen. Okay, jadi bila phone saya ada amaran kata storage dah hampir penuh, saya pun kena rajin untuk delete gambar untuk latihan yang lebih lama. Dan pernah terjadi bila kebetulan, okay, bila saya dah padamkan gambar untuk latihan yang lama, murid itu datang untuk minta balik gambar latihan dengan komen tu. Sebab dia kata adik dia terdelete gambar dia kerana mereka kongsi peranti. Jadi, alamak, apa yang saya kena buat? Nak semak semula ke? Jika hanya melibatkan satu ataupun dua latihan, boleh je saya semak semula. Tapi jika benda ini kerap terjadi, jika ada banyak pelajar, ada banyak murid yang lain juga minta benda yang sama, jadi macam mana kita nak buat? Memang cikgu sanggup nak simpan semua gambar jawapan latihan pelajar, latihan murid untuk jangka masa yang sangat panjang ke? Jadi saya rasa banyak guru akan beralih untuk menggunakan Google Classroom, okay, di mana kita boleh assign homework kepada murid kita, kemudian mereka akan upload jawapan ke Google Classroom ini. Ha, dari sini kita boleh nampak ada berapa yang sudah hantar, berapa yang masih belum hantar ataupun berapa yang akan hantar lambat. Okay, dan kita juga tahu nama-nama murid yang hantar lambat ini. Okay, dan cikgu tak payah risau kerana semua gambar yang murid upload itu akan automatik simpan dalam satu folder yang ada dalam Google Classroom itu. Ha, jadi cikgu tak payah lagi risau bahawa yang gambar-gambar murid ini akan mengambil ruang yang sangat banyak dalam phone cikgu sehingga storage pun menjadi penuh. Cikgu pun tak dapat nak ambil gambar bersama dengan ahli keluarga yang tersayang. Namun demikian, bila kita nak check balik latihan yang dibuat katakan murid A, jadi kita kena check balik, buka balik setiap folder, cari balik gambar latihan murid itu dari setiap folder latihan yang kita berikan. Ha, jadi jika kita kena check satu folder demi satu folder, jadi dia akan mengambil masa yang sangat lama. Jadi jika di sekolah je, kita boleh minta murid itu hantar buku latihan dia dan kita sudah boleh nampak semua latihan yang dilengkapkan oleh murid itu. Jadi saya pun fikir, mungkin secara dalam talian, okay, saya pun boleh buat sesuatu yang macam buku latihan. Okay, di mana saya boleh trace and track progress setiap murid itu berdasarkan aktiviti dan juga latihan yang telah dilengkapkan. Okay, jadi saya pun wujudkan satu benda yang saya panggil sebagai exercise book. Okay, exercise ni asal daripada perkataan exercise, cuma yang ini dibuat secara elektronik. Sebab itu saya keluarkan E itu menjadi exercise book. Jadi apa yang saya buat? Okay, jadi dalam drive saya, saya ada folder untuk setiap kelas. Okay, jadi dalam folder setiap kelas ini, saya ada satu folder yang dinamakan sebagai exercise book. Okay, folder-folder yang lain merupakan folder untuk saya upload bahan kelas dan juga tugasan untuk murid pada hari yang kita ada kelas. Okay, jadi dalam folder exercise book ini, okay, ada banyak folder untuk setiap orang murid. Okay, jadi setiap murid akan dapat satu folder. Okay, jadi bila murid itu nak hantar latihan mereka, jadi mereka hanya pergi ke folder mereka, kemudian mereka upload. Okay, upload gambar jawapan mereka. Jadi untuk memastikan gambar itu tidak berselerak kerana kebanyakan masa bila kita upload gambar, jadi yang nama file itu mungkin dalam nombor yang sangat-sangat panjang yang tidak bermakna. Jadi saya akan minta murid itu untuk rename file mereka. Okay, cara yang paling senang, rename ikut tarikh kelas kemudian diikuti dengan nombor soalan. Okay, jadi yang itu lebih senang untuk kita track. Okay, jadi yang ini latihan apa yang diberikan pada hari apa. Kerana kita tak mahu bila kita klik gambar itu baru kita tahu, oh ini latihan A, oh itu latihan C, oh yang itu latihan K. Okay, kerana kita nak jadikan yang setiap folder murid ini sebagai buku latihan digital mereka. Ah, jadi jika ini ialah satu buku latihan digital mereka, jadi kita nak semua latihan itu
tersusun secara ikut tarikh. Okay, ikut soalan yang diberikan. Dan disebabkan setiap folder ini merupakan buku latihan murid, okay, jadi murid itu pun tak payah risau jika buku mereka tiba-tiba hilang, tak tahu letak kat mana, ataupun dihanyut oleh air semasa banjir, ataupun sudah digigit oleh binatang kesayangan di rumah mereka. Okay, jadi murid itu tak payah risau kerana semua hasil kerja mereka, mereka telah upload ke dalam exercise book mereka. Jadi mereka hanya perlu akses balik exercise book mereka dan mereka sudah boleh nampak semua hasil kerja mereka. Dan bagi cikgu pula, ini seolah-olah macam memang buku latihan mereka. Kan? Okay, jadi kita boleh buat semakan seperti mana kita buat semakan buku latihan di sekolah. Okay? Kerana memang setiap gambar ini akan disusun ikut urutan yang sepatutnya. Dan dalam folder exercise book ini, saya juga ada satu folder yang saya namakan sebagai spotlight. Jadi folder ini sangat penting kerana ini merupakan satu tempat untuk saya tunjukkan hasil kerja murid yang cemerlang. Macam di sekolah, jika ada hasil murid yang sangat cemerlang, yang sangat baik, kita nak kongsikan dan tunjukkan kepada murid yang lain supaya mereka boleh belajar daripada murid tersebut. Tapi sekarang disebabkan kita belajar dari rumah, jadi kita tak boleh tampaukan hasil kerja murid di papan kenyataan di sekolah. Jadi folder spotlight ini akan dijadikan macam yang papan kenyataan tersebut. Di mana kita tunjukkan hasil kerja murid yang terbaik di situ. Jadi jika murid itu hasil kerja dia terpilih untuk dimasukkan ke dalam folder ini, saya rasa murid itu pun akan rasa sangat gembira dan bangga. Dan murid-murid yang lain bila mereka nampak kawan-kawan dia mempunyai hasil kerja yang sangat baik ini dipilih dan dimasukkan dalam folder spotlight ini, mereka pun akan terikut dan memberi yang terbaik supaya mereka hasil kerja mereka pun akan dipilih untuk dimasukkan ke dalam folder spotlight ini. Jadi di situlah murid-murid yang lain boleh belajar daripada kawan-kawan yang yang boleh menghasilkan kerja yang sangat-sangat bagus. Okay, dan semasa bila saya mula mencuba sistem baru ini bersama dengan murid saya, memang ada banyak halangan. Okay, murid kata benda ni tak boleh klik, nak upload tak jadi, yang ni itu, macam-macam masalah yang dihadapi. Tapi saya rasa bila kita train budak kita, bila mereka dah cuba beberapa kali, mereka akan menjadi biasa dengan benda ini. Okay? Dan ada juga kawan-kawan yang lain yang sudah berjaya untuk upload hasil kerja mereka ke dalam folder dia. Jadi mereka juga akan kongsi dan bantu murid-murid yang lain untuk supaya mereka boleh juga upload hasil kerja mereka ke dalam folder sendiri. Jadi jika cikgu nak try benda yang baru, cikgu jangan risau, jangan fikir ada banyak halangan, kemudian ada banyak kekangan. Okay, kita try sahaja. Bila kita cuba beberapa kali, bila murid-murid pun dah biasa dengan benda ini, jadi benda ini akan berjalan dengan sangat lancar. Jadi itu sahaja sedikit perkongsian daripada saya. Saya serah balik kepada Puan Bidayah. Baik, terima kasih Cikgu Guha. Saya tertarik tadi dengan exercise tadi. Alright, dengan exercise book tadi. Sebab bila kita lihat di sini, apabila gambar dihantar, gambar hasil kerja murid yang di snap dan yang dihantar kepada melalui WhatsApp ataupun Telegram kepada guru. Jadi di sini juga first thing, kalau WhatsApp memang dia akan kacau storage kita lah. And then kalau Telegram pun kadang-kadang kita akan ada intention untuk terdelete hasil kerja murid. Jadi ini akan menyebabkan bila kita nak cari semula hasil kerja murid ni untuk perekodan dalam pentaksiran bilik darjah melalui rekod PBD offline itu mungkin akan menimbulkan masalah. Jadi apabila cikgu wujudkan exercise book ini, jadi saya nampak semua hasil kerja dapat disimpan di situ dan sangat bermanfaat. Dia boleh jadi rujukan untuk masa yang panjang nanti. Ya, jadi terima kasih Cikgu Guha untuk perkongsian tersebut. Baik, soalan terakhir kepada Cikgu Fuad. Kita kembali kepada Cikgu Fuad. Satu lagi soalan tambahan. Bagaimana semakan dibuat terhadap hasil kerja murid? Boleh Cikgu Fuad kongsi dengan kami? Baik, Puan Bidayah, bagi nak untuk menjawab bagaimana semakan hasil kerja murid dibuat,
Baik, jadi saya kelaskan di sini kepada dua kaedah yang utamalah yang saya gunakan. Baik, kaedah yang pertama saya namakan dia sebagai semakan automatik. Okey, di awal sesi ataupun soal jawab saya tadi, saya telah pun menceritakan ataupun menjelaskan tentang penggunaan Forms App. Jadi, melalui aplikasi ini, pentaksiran akan disemak ataupun kalau kita berikan mereka kerja rumah, kerja rumah mereka itu boleh disemak secara automatik. Bagaimana kaedahnya? Baik, saya sediakan soalan di dalam aplikasi Forms App. Macam ni ya, contohnya macam ini. Kalau tuan-tuan, puan-puan, guru-guru dapat lihat. Ya. Saya sediakan soalan. Okay. Dan saya minta pelajar untuk jawab dengan saya berikan link sewaktu kelas dalam talian. Pelajar boleh jawab berdasarkan masa yang disetkan. Okay. Kemudian, apabila murid selesai menjawab, saya boleh pilih sama ada murid boleh terus mendapat markah mereka ataupun saya nak pending dulu. Saya nak tangguhkan dulu untuk saya menilai contohnya item-item yang melibatkan jawapan yang lebih panjang. Okey. Ini contohnya. Dan akhir sekali, apabila selesai saja semakan, saya akan menyampaikan markah ataupun share markah murid pelajar murid ini melalui sama ada email mereka ataupun melalui WhatsApp. Dia mana-mana platform pun boleh gunakan untuk share markah pelajar, share markah murid. Baik, kemudian kaedah yang kedua, semakan secara manual. Baik, jadi saya tak tunjukkan contoh di sini, cuma saya nak maklumkan bahawa aplikasi Google Classroom ini sangat-sangat baik, sangat-sangat mempunyai, kita katakan, membantu guru-guru untuk menjalankan PDPR. Baik, jadi di dalam aplikasi Google Classroom, okay, mungkin rakan-rakan saya dah jelaskan, kita ada bahagian classwork, okay, di mana murid jawab dan murid boleh menghantar tugasan mereka sama ada dalam bentuk PDF ataupun murid juga boleh menghantar tugasan mereka dalam bentuk screenshot tangkap layar daripada telefon bimbit atau boleh juga kalau mereka, murid-murid ini menulis di atas kertas. Jadi mereka ambil gambar dan boleh hantar melalui Google Classroom. Jadi aktiviti pentaksiran ini berjalan dengan sangat teratur, berjalan dengan sangat lancar dan kalau kita nak akses semula hasil kerja murid, kita dapat akses dengan mudah berdasarkan tarikh ataupun berdasarkan tugasan yang telah kita sediakan di dalam Google Classroom. Okey, minta maaf kecil sikit tapi ini contoh bagaimana pentaksiran manual boleh dilakukan. Baik, kalau tuan-tuan para guru yang dihormati sekalian mempunyai kita katakan kekangan ataupun mempunyai masalah dalam menggunakan teknologi, saya cadangkan aplikasi ini untuk tuan-tuan cuba. Yang pentingnya adalah percuma, boleh cari di Google Play Store. Okey, tuan-tuan, puan-puan, para guru boleh download dan cuba. Saya yakin dia akan membantu dalam pentaksiran bilik darjah kita. Sama ada secara kita kata online ataupun secara offline. Akhir kata daripada saya, kalau kita gagal merancang, kita sebenarnya sedang merancang untuk gagal. Jadi terpulang kepada diri kita. Kita nak capai ke tahap yang mana? Adakah kita nak statik ataupun kita nak tingkatkan lagi keupayaan dan kebolehan kita? Bahkan saya yakin dan percaya guru-guru Malaysia adalah guru-guru yang hebat di mata dunia. Assalamualaikum, terima kasih Puan Bidayah. Baik, terima kasih Cikgu Fuad untuk jawapan yang sangat jelas dan padat tadi, bagaimana semakan hasil kerja murid dilaksanakan oleh Cikgu Fuad. Satu perkongsian yang sangat menarik di mana saya rasa saya pun boleh cuba dengan anak saya selepas ini nanti. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, berdasarkan perkongsian pengalaman yang telah dikongsi oleh ahli panel sebentar tadi, dapat kita lihat di sini ya, PDPR bukan halangan kepada murid-murid untuk mendapat kandungan setiap disiplin ilmu.
para guru telah dan sedang usahakan cara terbaik agar tiada murid yang tercicir sama ada secara dalam talian ataupun di luar talian. Jadi, pihak Rustia, kita buka jika ada sebarang soalan daripada penonton. Boleh kita lihat di sini, Cik Rahim? Baik, okey. Saya nampak di sini ada satu soalan tadi di live Facebook. Bagaimana membuat breakout room dalam Google Meet? Ya, jadi mungkin saya boleh minta Cikgu Farhana untuk perjelaskan, ya, perjelaskan kepada rakan guru yang bertanya tadi bagaimana membuat breakout room. Mungkin tadi guru kurang jelas dengan jawab perkongsian Cikgu Farhana. Ya, boleh Cikgu Farhana? Okay, okey, baik. Saya cuba nak berkongsi dengan cikgu-cikgu bagaimana cara untuk kita menghasilkan breakout room. Sebenarnya, sekejap ni saya akan share sikit cara buat untuk kita nak menghasilkan breakout room menggunakan Google Meet. Kerana kita tahu breakout room ni hanya ada di Zoom. Tapi kalau dekat Google Meet, kalau cikgu boleh tengok paparan yang saya share nanti, Google Meet tu cikgu boleh cari sahaja di Google, iaitu cikgu type dekat search tu breakout room Google Meet dan cikgu pilih yang by Robert Hudak ni. Cikgu klik di sini. Okay, macam saya dah pasang extension lah. Nanti cikgu boleh add kan. Kat sini macam remove kan. Nanti bahagian cikgu akan add to extension, so dia akan masuk di sini. Di extension sini. Jadi setiap kali cikgu nak mula, cikgu klik di sinilah. Kalau macam saya nampak saya dah ada dah Google Meet Breakout. Jadi dia akan masuk kat page Google Breakout Room. Cikgu boleh set up ni course. Course ni adalah kelas. Macam inilah saya set up kelas tingkatan 5. Ini nama kelas saya lah. Kalau cikgu ada 2-3 kelas, cikgu boleh set up. Tapi saya selalunya guna satu saja untuk banyak-banyak link lah. So kat sini saya set up kelas tingkatan 5. Bila cikgu pergi room, kat sinilah tempat kita nak hasilkan group. Grup 1, grup 2, grup 3, grup 4, kerana dia akan auto hasilkan link untuk kita. Jadi cikgu rasa macam banyaknya link, pening lah. Jangan pening cikgu, tak ada masalah masa saya tunjuk kat cikgu. Macam mana kita nak mudahkan anak murid kita supaya dia tak pening nak kena klik link mana. Jadi apa saya buat, saya pergi balik kepada inilah kegunaan Canva cikgu. Canva. Kalau cikgu tengok Canva dekat sini, saya dah hasilkan satu poster dalam bentuk PDF nanti. Jadi di sini cikgu, macam contoh main group. Main group ni saya letak logo ni. Saya boleh zoomkan untuk cikgu sikit. Okay, saya tunjukkan. Main group ni, jadi dekat logo ni cikgu, nanti cikgu boleh pergi bahagian link. Link kat sini tadi kan. Cikgu pastekan main group punya group tadi, punya link. Contohnya main group kan, cikgu copy. Cikgu copy kan kat sini macam control all. Okay, cikgu copy. And then cikgu pergi balik di sini, cikgu pastekan cikgu punya link main group. Jadi hasilnya macam mana cikgu? Cikgu download as PDF. Yang dia akan sajah ni. PDF standard. Okay, bila cikgu download nanti, saya tunjuk sikit lah, saya ambil masa sikit je sebab saya nak cikgu dapat macam mana yang saya buat. Contoh je katalah saya download. Okay, dia akan download as PDF. Kerana PDF ni bila kita hantar nanti ke cikgu, murid boleh klik saja terus. Contohnya, okay, saya buka lah PDF ni. Okay, bila saya buka, cikgu tengok dia ada tanda jari. Kalau main group, dia akan klik main group. So, dia akan terus masuk ke Google Meet main group. Jadi, bila kita dah assign siap-siap ahli kumpulan, so murid tu dia akan tengok lah dia kumpulan berapa. Dia klik saja macam A ni kan. Saya pun dah buat dah link untuk group A. Kalau cikgu tengok dekat link sini, saya akan masukkan link pada group A. Lepas saya masukkan link, nanti murid dia tak payah pening-pening. Link mana cikgu, link mana. Dia klik saja button ni pada Google tadi, pada PDF tadi. Kemudian dia akan terus dapatkan link ke grup 1 ataupun ke grup A ataupun apa-apa nama grup lah yang cikgu nak buat. Sebenarnya aktiviti ni juga memang sangat mudah cikgu. Saya dah cuba 2-3 kali. Saya nampak memang saya tanya feedback anak murid pun mereka suka bila kita sediakan breakout room untuk mereka. Cumanya dia memanglah kena laju sikit lah. Itulah dia mungkin. Tapi jaranglah setakat saya buat ni tak ada lah lag. Kalau cikgu rasa macam nak lag, cikgu jangan buat group yang banyak.
Buat dalam tiga grup pun dah cukup dah. Jadi sebenarnya daripada situ saya boleh kontrol, maksudnya saya masa saya nak bercakap tu, semua kumpulan akan dengar suara saya sekaligus. Mereka akan dengar suara saya. Maksudnya saya kata, okey, masa tinggal lagi 2 minit ataupun okey, masa dah tamat, kamu semua boleh left group tu dan klik balik main group. Jadi mereka akan terus klik main group dan masuk balik. Jadi breakout room ni memang kita boleh nampak sangat-sangat berguna dan boleh memberi menunjukkan murid ni dapat memberi respon yang baik. Okey, saya nak buat sedikit penambahan kepada apa yang Cikgu Goh buat tadi tu, aktiviti tadi tu. Kalau kita nak bagi tahu dekat murid kita bagaimana cara untuk kita nak minta murid kita upload ke dalam Google Drive, bila cikgu dah sediakan folder tu, contoh nama kelas, macam kelas ni matematik 15 hari. Cikgu just share link untuk itu saja. Share link untuk kelas itu saja. Jadi dia tak akan boleh buka untuk kelas-kelas yang lain. Jadi di situ dia akan terus klik link tu dan dia terus pergi ke folder contohnya matematik 15 hari, and then dia buka dalam folder tu, dia akan terus cari nama dia. Jadi cikgu macam apa ni, kita faham kadang-kadang murid ni dia boleh ganggu kan, tapi dia boleh juga jadikan rujukan jawapan kawan dia dengan perbandingan jawapan dia sendiri. Itu sahaja daripada perkongsian daripada saya, Puan Bidayah. Baik, terima kasih Cikgu Fana ya. Jadi satu penjelasan kupasan tentang bagaimana membuat breakout room. Jadi saya harap sangat input ini, ilmu ini dapat dimanfaatkan oleh rakan-rakan pendidik yang sedang berada di dalam talian sekarang ini. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, alhamdulillah dengan berakhirnya jawapan kepada soalan tadi, maka kita sudah sampai ke penghujung sesi webinar. Semoga sesi perkongsian ini dapat memberikan manfaat kepada tuan-tuan dan puan-puan, para pendidik yang cemerlang. Ya. Di sini juga saya ingin kongsikan satu poster hasil kreativiti salah seorang guru kita. Mungkin kita boleh lihat di talian. Baik, apabila YB Menteri Kanan Pendidikan mengumumkan PDPR untuk 25 hari lagi dan pada hari yang sama juga poster ini dikongsikan di Facebook dan juga di Instagram. Guru yang kreatif ini, Cikgu Nur Hasnida binti Mansor dari SMK Taman Desa Bandar Country Homes Rawang. Jadi kita nampak tuan-tuan dan puan-puan ya, ini adalah salah satu tanda bahawa guru kita sentiasa bersedia dalam apa keadaan sekalipun untuk menyampaikan ilmu kepada murid-murid. Jadi saya dapat di sini kepada para ibu bapa, yakinlah pada guru di Malaysia ini telah dan sedang melakukan yang terbaik untuk anak-anak kita. Sama-sama kita memberi sokongan bagi mereka terus berkarya dalam bidang pendidikan ini. Jadi di tuan-tuan dan puan-puan, di kesempatan akhir ini saya merakamkan ucapan terima kasih dan juga tahniah kepada semua yang terlibat dalam sesi pada hari ini. Saya merakamkan ucapan terima kasih kepada Tuan Haji Wan Sajiri bin Wan Hassan, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pengurusan Sekolah, Datin Wan Zuraida binti Amiruddin, Timbalan PPD Sektor Pembelajaran PPD Timur Laut, Barisan Ahli Panel Webinar pada hari ini, Cikgu Farhana, Cikgu Asni, Cikgu Goh dan juga Cikgu Fuad, Encik Abdul Rahim bin Abdul Aziz selaku urustia dari Unit Sumber Teknologi Pendidikan PPD Timur Laut dan semua penonton yang dirahmati Allah. InsyaAllah kita akan bertemu lagi dalam sesi webinar yang akan datang. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipaparkan sesi pautan untuk pendaftaran tuan-tuan dan puan-puan.